Amir Ahnaf atau nama sebenarnya Muhammad Amir Ahnaf Muhammad Khairuddin merupakan seorang pelakon yang dikesan bakatnya daripada program reality Hero Remaja 2021. Beliau dilahirkan di Kuala Terengganu, Terengganu pada 17 Februari 2000 dan kini berumur 23 tahun. Amir yang berketinggian 178 cm merupakan anak sulung yang mempunyai 9 orang adik-beradik. Bekas pelajar Maktab Rendah Sains Mara, Kuala Terengganu ini mempunyai kelulusan dari Universiti Pelajaran Sultan Idris dalam bidang diploma reka bentuk dan pembangunan permainan. Berkulit hitam manis, beliau pernah melibatkan diri dalam pertandingan-pertandingan bercorak keagamaan seperti Taranum dan Azan selain aktif dalam sukan rugby sejak tingkatan 1 dan pernah mewakili negeri Terengganu. Antara maklumat lain mengenainya ialah dia pernah bergelar vokalis dalam band yang ditubuhkan ketika persekolahan, berkebolehan bermain gitar termasuk mencipta lagu dan terlibat di pentas teater, bakatnya daripada ibunya yang juga seorang bintang teater. Juga berkebolehan dalam seni lukis, Amir yang pernah bekerja di sebuah gudang kilang ini akhirnya dipilih sebagai peserta Hero Remaja edisi 2021 selepas percubaan di sesi uji bakat sebanyak 4 kali. Kini dia meledak menerusi drama fenomena projek High Council yang ditayangkan di Astro.